kapal. Kita nak pergi Melaka untuk buat assignment sambil berjalan-jalan. Kita bersama Jeff, Gigi, Gaim dengan talent kita. Hello guys, this is my first shoot at Melaka, and this scene for a shutter speed. This humdrum scene, time to turn this thing upside down. Show these people what you really need. Ever think that you could lose your mind? Could it be the big dream you'll find? No more waiting, cause it's almost time. Everything is gonna be alright. Crashing through the sky. Sampai dekat Melaka. Dah habis satu shot fast shutter. Yes. Kita dah habis satu shot fast shutter. Sekarang nak teruskan ke slow shutter and big aperture, small aperture. Kita dah kat Melaka sama dengan talent kita. Ni talent kita, Cik. Ni talent ni pelajar apa? M. Berasi M. Kau? Beli M dah ATN. Beli M. Okay, ini salah satu kita punya hasil eh. Ini untuk colourful, ini untuk vintage, okay? So sekarang kita dekat Queen's Church Melaka. And then kita orang akan shoot beberapa keping gambar lagi kat sini sebelum pergi sarapan. Kita dah lapar. Kita lapar ni, tak makan lagi. 12:30 malam tadi kita orang tolak. Sampailah sekarang belum tidur and belum makan. So kita jumpa lepas ni, okay? Ha ha ha.